Baru-baru ini seramai lebih kurang 33 orang guru-guru dari Sekolah Menengah Rimba 2 telah membuat lawatan ke Sekolah Benaga Teraja. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai lawatan yang diadakan, ikuti temu bual kru Rampai Pagi TV bersama Pengetua Sekolah Menengah Rimba 2, Hajah Suryani binti Haji Nur Hashim. Terima kasih. Alhamdulillah, sebenarnya susulan lawatan ini adalah daripada bengkel yang diadakan pada awal tahun bulan Mac, yang mana sekolah contoh 5 buah dijemput untuk menghadiri bengkel berkenaan, iaitu management workshop. Jadi dari susulan daripada bengkel berkenaan, Andy ataupun Andrew menjemput saya untuk melihat secara praktikal cara pembelajaran yang diadakan di dalam kelas pada pagi ini. Ya. Jadi yang tujuan-tujuan yang lain juga ialah kolaborasi antara dua buah sekolah daripada International School dan daripada Sekolah Menengah Kerajaan. Andrew sendiri telah pun mengadakan lawatan secara informal. Jadi beliau menjemput kami sama ada secara kumpulan ataupun secara kumpulan kecil. Walau bagaimanapun saya melihat kepentingan looking for learning adalah untuk semua guru sebenarnya. Jadi kami mengadakan pada hari Jumaat ini yang mana adalah hari kelepasan awam. Kami boleh berkumpul bersama-sama dan melihat secara praktikal di dalam kelas mengikut mata pelajaran yang berkenaan. Ramai guru yang dibawa adalah 33 orang dan kesemuanya adalah berbagai-bagai mata pelajaran dari peringkat pemimpin sekolah iaitu timbalan-timbalan pengetua, ketua-ketua jabatan, guru-guru kanan, dan masing-masing ada kepentingan melihat pembelajaran sebab kesemua mereka terlibat dengan mengajar dan pembelajaran. Sebagai pemimpin sekolah, saya tertarik dengan satu dipanggil IPC di mana penuntud-penuntud berkenaan dilaratkan untuk terlibat apa makna nilai yang perlu seseorang individu, misalnya global warming. Jadi penuntud-penuntud berkenaan disuruh untuk memikirkan bagaimana menyampaikan kepada misalnya teman, rakan ataupun dunia. Jadi mereka sama ada berfikir untuk membentuk penyampaian berkenaan melalui laptop, YouTube, Twitter dan sebagainya ataupun WhatsApp, ataupun mereka hanya membuat display melalui molding. Dan ingatlah, tapi barang digunakannya itu plasticine lah. So dia drawing it. Okay, jadi message penyampaian terserah kepada pelajar sebenarnya. Jadi mereka memberikan kebebasan untuk pelajar menyampaikan message berkenaan bertajuk No Global Warming. Itu yang sangat menarik bagi saya. Jadi pembelajaran nampaknya dibuat secara berkumpulan antara guru dan ada satu rubrik yang ditekankan, misalnya beginning, developing and mastery. Dan penuntut berkenaan pun difahamkan mengenai apakah daripada pelajaran berkenaan apa yang didapati. Jadi jika mereka sudah ada idea mengenai pembelajaran berkenaan, jadi mereka sudah mengetahui misalnya what is global warming. Global warming ini sebenarnya so and so. So jadinya mereka akan perlu lagi mendalami, jadi become mastery seterusnya dengan menggunakan semada membuat kajian di dalam komputer ataupun berbincang, ataupun merujuk bahan-bahan di dalam perpustakaan di sini. Saya melihat kolaborasi di sini memang nampak wujud, walaupun hanya sebilangan kecil saya dibawa di sini seramai 33 orang, tapi saya rasa impaknya akan menunjukkan kesan apabila mereka nanti berhubungan dengan guru-guru di sini sama ada melalui email, okay? Dan insya-Allah satu lawatan saya alurkan sekolah ini mengadakan lawatan di sekolah saya tahun depan, sebab sekolah pun akan dipilih sebagai one-to-one computer in model school, di mana di sana akan computer in model school ini akan melibatkan learning space ini bangunan akan diubah suai menjadikan pembelajaran di abad ke-21. Bukan hanya dengan barisan kursi meja yang selalu teratur, tetapi perbezaannya ialah pelajar diberikan kebebasan untuk belajar sama ada duduk berkumpulan, duduk berdodoan bersama guru, ataupun sama ada duduk di tempat yang selesa di mana pembelajaran boleh diadakan.
Jadi insya-Allah kami akan menjemput mereka dan mereka pun sudah bersedia untuk melihat keadaan berkenaan. Guru-guru yang mengikuti lawatan tersebut dibahagikan kepada beberapa kumpulan. Ini memudahkan mereka untuk membuat pendekatan dan mendalami lagi cara-cara pengajaran di sekolah tersebut. Kami juga berkesempatan menemu bual beberapa orang guru yang mengikuti lawatan yang diadakan. Hasil daripada lawatan kami pada hari ini, kami telah mendapati bahawa aktiviti yang dijalankan, mereka membahagikan pelajar-pelajar tadi kepada beberapa kumpulan dan aktiviti tersebut adalah berbeza. Berbeza di mana setiap daripada kumpulan itu membuat aktiviti yang berlainan. Sebuah kumpulan dari segi melakukan mewarna, ada satu kumpulan lagi dari segi mengenal pasti bentuk dan sebagainya, tetapi masih lagi dalam satu objektif. Kemudian dari segi pelaksanaan yang mereka jalankan, tujuan kami seperti yang telah dinyatakan adalah untuk melihat, meninjau bagaimana pelaksanaan dari segi pengajaran dan pembelajaran. Oleh yang demikian, insya-Allah apa yang telah kami saksikan tadi akan kami terapkan di sekolah kami. Itu sahaja. Jadi apakah perbezaannya pembelajaran di sekolah ini dan di sekolah cikgu sendiri? Seperti yang saya nyatakan tadi, jika sebelum ini dari segi aktiviti yang mereka jalankan, di mana kami berkesempatan melakukan cerapan, pelajar tadi dibahagikan kepada beberapa kumpulan dengan aktiviti yang berbeza. Selalunya kami lakukan aktiviti yang sama. Aktiviti yang sama membahagikan kepada beberapa kumpulan. Tetapi seperti yang saya nyatakan tadi, di sini aktivitinya berbeza. Itu sahaja. I was able to pick up a number of things. For example, looking at the way the teacher gave feedback to the students. It was very clear. It was very encouraging, and the target set for each lesson was very clear. And she was able to find out if they've achieved it or not. So I think setting targets, clear targets, regular basis, term by term, is something really useful. It's not something that I see often in our schools. It's something I hope to adopt myself next year, so that in future my students will have clear targets, and it will help me as well to focus on their learning. So that's what I learned from that visit, and I think it's really useful. What's the difference between your school and this school, the way of learning? It's hard to say because my school is a secondary school and this is a primary school, but one thing that really stands out would be that the students I've met in the short time, they are able to express what they've learned. They're able to express what they think, what they're thinking. In my school, with the secondary students, they're still struggling, mostly because of a language issue. But I think to be able to express their thinking process would be very helpful for their learning in the future, and it will really help the teacher to be able to understand how we can help them. Actually, based from the visit, I have learned lots of things. As a teacher, the way the teacher teach, the way the teacher respond to the students, and on the other hand, how does the student respond to the teacher. The students are very enthusiastic in their learning. They raise their hand quickly before the teacher asks their questions, and I believe that the students have prepared in advance, and the teacher as well, they have this sort of a skill how to look after the student one by one. That's actually an approach that I can adopt into my teaching in the future. And one thing that I learned about this visit is also how the equipment have utilized by the teacher in their teaching, by they're using interactive whiteboard. Just now they are teaching mathematics by using a chunky strategy in division and multiplication. I never realized about this approaches before, but then it's very useful actually. And beside that as well, I am also looking at how does the teaching and learning activities in the classroom
can be adapted to any other different subjects. Like myself, I'm teaching geography and they are teaching mathematics, but I look at the area that can help me to make my teaching and learning activities to be more fun, as fun as they have experienced before, even though they are only like 5-6 years old. But the technique of make the students' interest in your lesson is actually that's actually how I wanted to develop myself. I want my student to interact. I want my student to be interested in my lesson. So here they have done this in a very early stage, but I'm teaching in secondary school. So I believe that technique actually can help the student when they have their interest in their lesson. I believe they can understand more quickly. Once they understand, they can adopt their understanding in their real world. And I believe just now, they're not just doing the formula, the working, multiplication, division, but the teacher asking them, why is that so? Why, keep on why? And the student answer the question all the way through. I want my student to be like that, and I want to learn from this. And from here, I will not stay here. I would like to come here again to learn more from this culture, even though the culture of our students is quite different from this international students' culture. And from there, I want my student to be like them. Diharap dengan lawatan seperti ini, dapatlah sedikit sebanyak memberi idea kepada guru-guru tersebut cara-cara pembelajaran melalui Looking for Learning untuk diadaptasi di sekolah mereka. Di samping itu juga, dapatlah mengeratkan silaturahim di antara guru-guru dari Sekolah Menengah Rimba 2 dengan guru-guru di Sekolah Penaga Deraja.